kepada mak bapak yang ada anak sekolah, kepada anak-anak murid yang sedang bersekolah, anda semua diwajibkan digalakkan untuk ada pelantar pembelajaran digital. Ini confirm bukan scam. Confirm bukan scam sebab dia datang daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Nama pelantar ni adalah D5. Awak semua masuk aplikasi atau masuk laman web yang ada tertulis D5 ni daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Dalam ni ada semua modul-modul pembelajaran, ada semua bab-bab buku-buku. Awak malas nak bawa buku kan? Kesian anak awak kan? Awak nak pergi vacation, awak nak pergi shopping mall, awak nak pergi tengok wayang, malas nak bawa beg. Awak hanya perlu masukkan ini je. Awak ada download ni dalam handphone saja, awak boleh tengok semua buku teks. Semua buku teks yang berat-berat besar-besar tu ada dalam ni. Just masuk dalam ni dan belajar melalui handphone. So, kepada mak bapak dan anak-anak, awak kan nak senang, zaman sekarang kan zaman handphone kan? Masuk D5 ni, pelantar D5. Confirm bukan scam sebab daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Masuk, semua ada dalam ni. Semua, semua. Nak cakap macam mana lagi nak senang belajar, ambil lah ni. Nak ambil? Arahan saya, masuk eh. Ini dah makin dekat ni, jauh sikit. Untuk mak bapak yang benarkan anak dia main game, game yang banyak tu, yang tengah bayari, yang tengah hangat tu, bahaya game tu sebab anak awak boleh komunikasi dengan orang yang dia tak kenal. Dalam D5, dalam platform D5 pun ada game. Game yang selamat, game yang confirm, saya confirm bukan scam. Game yang duit awak takkan habis, game yang anak awak takkan terjebak dalam benda yang bukan-bukan. Dalam D5, arahan saya masuk D5 from Kementerian Pendidikan Malaysia. Be smart, stay.